MAJUHOME dekat mana ni? Siapa tak kenal dengan The Curve? Kalau korang nak tahu MAJUHOME ni bukan dekat Curve tau. Ada dekat Starbucks, Cinta Mall, USJ, Kota Kemuning dan juga IOI. Korang boleh visit kat mana je yang dekat dengan korang. Okay, sebelum ni lebih banyak, aku kata kita masuk dulu jom. I nak tengok yang tu dulu sebab I suka colour dia matching dengan baju I. Jom. I nak tunjuk, ni nama dia LOVELL Sofa. LOVELL Sofa ni korang boleh tengok dia punya curve ni sangat cantik, unique, modern, contemporary, lain daripada yang lain. Jadi tak adalah kalau korang pergi tengok rumah orang sama je dengan sofa korang. So bila orang datang rasa macam bangga sikit, rasa macam wow, ada sofa baru. Kalau korang beli sofa ni, orang akan tahu ni sofa baru untuk tahun ni. Kenapa? Sebab tengok ni, colour dia very PERI adalah tema tahun kali ni. Kenapa? Sebab tengoklah colour dia, bila kita tengok kita rasa fresh, tenang. It's such a kick start untuk kita mulakan hidup yang baru, gelombang baru, raya tahun baru ni. Sebab dah tahun ni baru kita boleh beraya kan. Kalau tengok ni tak serabut mata memandang, rasa bagi vibe yang positif macam tu. Okay, tengok ni dia punya texture. It's very padded. Walaupun dia comfy, tapi dia kalau korang sentuh, korang tengok boleh rasa dia punya luxurious vibe tu. Okay, tengoklah dia punya sofa ni. Boleh matching dengan apa-apa juga colour dinding korang, colour carpet korang. Tak serabut mata memandang. I suka sangat. Ada ni, ni. Korang boleh duduk seorang, boleh duduk macam ni. Ataupun korang nak baring seorang-seorang, nak conquer sofa ni seorang-seorang pun boleh. And sofa ni dia muat duduk untuk 3 orang. Jadi duduklah daripada pagi sampai malam, nak tengok TV ke, nak bergosip ke, makan kuih raya ke, memang selesa. Jadi kalau nak tahu info lebih lanjut tentang LOVELL Sofa ni, korang boleh DM MAJUHOME. Harga dia tengah promosi tau sekarang, daripada RM7,998 jadi RM3,999 je. Murah kan? Apa kata korang grab sekarang? Okay, sekarang ni korang nampak tak apa kat depan Lily ni? Kat depan Lily ni adalah VENEZIA coffeetable. Okay, jom kita tengok dulu. Tengok ni, dia punya bentuk cantik sangat. Lepas tu, dia sama macam LOVELL Sofa ni. Dia modern contemporary, jadi korang boleh PERI kan, boleh matchingkan dia bersama. Okay, dia macam biasalah marble top. It's very timeless and elegant. Kat sini dia ada detailing pool ni, buatkan benda ni nampak lagi mewah. Kat sini warna hitam pair dengan pool, memang menyerlah sangat. Letaklah, campaklah kat mana-mana sudut pun, memang cantik. Okay, yang ni dia memang sangat tahan lama kubur. It's very good heat and moisture resistance. Lepas tu kalau korang tengok ni, ha, kat sini dia piano baked pink finish. Maksudnya kalau kat sini ni, ialah kat sini kan bahagian sensitif. Kalau kita alih-alih perabot, anak-anak main tu ni, benda tajam akan zap kena sini. Tapi korang jangan risau, dia memang material sangat bagus, sangat susah untuk calar. Tengok ni, korang boleh tengok close up dekat-dekat. And kat sini ada ruang yang kita boleh buka baloi untuk kita beli. Jadi boleh simpan majalah. Tak adalah meja ni bersepah, betul tak? And kat sini pun dia tak ada tinggalkan kesan krim, boleh kita pegang. And saiz dia pun sangat cantik, sangat nice untuk kita letak di tengah ruang tamu ataupun di mana-mana sudut dalam rumah anda. Nak tahu saiz dia? Kalau korang nak tahu dia punya ukuran, saya bagi tepat-tepat tau. Ni dia punya panjang 135, dia punya lebar ada 71 cm dan dia punya tinggi adalah 45 cm. Jadi korang bolehlah bajet-bajet terus, fikir-fikir, imagine nak letak kat mana kat rumah anda tu. Cantik kan? Sebab dia memang nampak mewah, nampak gah. Korang boleh beli individual meja ni sahaja ataupun dengan perabot-perabot lain yang ada kat sini. Sebab memang sangat cantik untuk kita mix and match raya-raya ni. Jom kita tengok yang lain pula. Jom. Okay, kalau sofa dah baru,
coffeetable benda baru. Apa kata kita tengok TV cabinet baru pula? Okay, kalau korang tahu, ini adalah VENEZIA TV cabinet. Dia design sama macam yang tadi, macam coffeetable tadi. Dia design still macam tadi. Yang ni dia good heat and moisture resistant. Jadi korang janganlah risau kalau letak barang-barang yang berat ataupun takut calar ke, nampak ada kesan-kesan fingerprint ke. Ni walaupun nama dia TV cabinet, tapi korang boleh tengok sendiri dia punya design sangat luxurious and unique. Jadi korang boleh letak kat mana-mana je. Tengok ni, macam sekarang ni tak ada TV pun kat sini, tiba-tiba duduk kat tengah-tengah ni, tapi still mantap dan cantik. Yang penting nampak mewah. Lepas tu dia punya design menonjol tau, sebab dia ada kaki gold kat situ. And beza dia dengan yang tadi, yang ni bentuk dia panjang, tirus macam ni, dan dia lebih luas. Ada dua space lah, double. Jadi tak adalah barang-barang korang bersepah kat atas ni kan. Korang boleh letak video ke apa-apa, video game korang kat sini, apa-apalah yang wayu-wayu serabut tu, toys anak ke, anything. Sebab dia bukan sahaja macam TV cabinet, tapi anything korang suka nak letak dalam bilik ke, dekat hallway ke, kat mana-mana je. Cantik sangat. I suka sebab design dia lain daripada yang lain. Dia bentuk dia unik sangat macam ni. And macam I cakap tadi, kalau kat sini, design dia sama macam yang tadi. Memang sangat tahan lasak, tak mudah scratch. Sebab ia diperbuat daripada material piano baked paint finish. Jadi kalau kena barang-barang tajam ke, keras ke, tak adalah mudah kemik, mudah scratch, mudah calar, tak perlu risau. Memang berbaloi dengan kualiti dan juga betapa cantiknya TV cabinet ni. Jadi jangan risau, setanding dengan keindahan dia, macam itulah kualiti dia. Jadi jangan lupa dapatkan VENEZIA TV cabinet. Okay, kita tengok apa lagi. Wow, cantiknya. Yang ni pula VENEZIA marble sideboard. Apa dia ni? Yang ni perabot yang korang boleh beli untuk letak kat mana-mana je. Boleh letak kat living hall, dekat dalam bilik. Sebab dia cantik kan? Memang korang nak pisah sahaja pun, sebab dia bukan TV cabinet, dia bukan coffee table. Dia memang sideboard yang korang boleh letakkan mana-mana. Terus ruang tu nampak luas dan cantik, dan paling penting mewah. Tengok ni, dalam ni korang boleh isi apa-apa je yang korang nak. Ada tingkat dalam ni, sama juga kat sini. Sangat berbaloi untuk kita invest dalam rumah kita. Kat atas ni pula korang boleh letak apa-apa perhiasan korang suka. Boleh letak lampu, boleh letak cermin, boleh letak bunga, boleh letak korang punya accessories. Depends lah kat mana korang letak. Kalau dapur korang tu cantik, nak tambahkan lagi cantik, letak benda ni, confirm lagi letup. Kat dapur pun boleh. Kat mana-mana pun cantik, janji korang ada VENEZIA sideboard. I think I kena cakap juga sekali lagi pasal dia punya ketahanan ni. Yang ni tak ubah macam yang tadi, macam coffee table, macam TV cabinet. Dia diperbuat daripada piano backpane finish. Maksudnya dia sangat tahan lasak. Jadi korang tak payah risau pasal dia punya texture ni akan nampak scratch ke, menggelupas ke, sebab dia memang berkualiti tinggi. Tengoklah ni, dia punya combination colour hitam, gold dengan grey. Sangat-sangat chill I think. Rugi sangat kalau korang tak grab. Memang rumah korang macam mana pun, apa colour sekalipun, memang sesuai dengan perabot ni. Dan dia terus akan nampak macam mewah dan gah. Simple but nice. Simple and bold. Itulah kalau I macam mana nak describe benda ni. I rasa dia simple, luxurious and bold. A must have one. Jadi kalau siapa tak grab, dia yang rugi. Okay, tengok ni, the combination of all these things memang sangat wow. Yang ni colour dia very, very soft, very calming, menenangkan, and ni very bold and luxurious. Jadi korang tak payah pening-pening, korang just pakai je VENEZIA marble sideboard ni dengan LOVELL Sofa, dengan dia punya coffee table dan juga
tvcabinet ni memang nice sangat. Tengok kat sini korang akan rasa tenang, best, rasa fresh je. Tengok yang ni korang akan rasa macam energetic. It's very luxurious, bold and daring. So I suka sangat the combination of all these things. Memang terus rasa macam nak raya hari ni juga. Cuci mata, rasa berdebar-debar nak raya. Wah, ha, tengok ni. MAJUHOME memang sekarang tengah ada sale kau-kau. Tengok ni, ni lah yang saya cakap tadi, VENEZIA marble sideboard. Dalam gambar pun cantik. Kalau korang tengok real life, lagilah mau pengsan. Okay, jom kita pusing-pusing dalam MAJUHOME dekat The Curve ni. Sekarang ni best sangat tau. Korang jalan kat shopping mall pun, korang boleh shopping perabot. Senang kan? Sambil-sambil layan aircon, pusing-pusing, puasa-puasa ni. Masuk dalam mall, korang tak payah pergi jauh-jauh, pergi kereta. Just singgah je. Dekat dalam ni ada MAJUHOME. Happy kan? Jom. Wah, kalau siapa yang ada family besar boleh nak pergi sofa ni. Korang tahu tak sekarang ni MAJUHOME tengah ada sale up to 70% daripada 5 hybrid April sampai raya. Kalau korang nak tahu, and I rasa korang memang dah tahu yang MAJUHOME ni memang one stop center yang kat mana korang boleh beli semua benda untuk rumah korang dekat sini. Daripada barang untuk bilik, dapur, living hall, anything lah, balcony, ke apa-apa, and even ruang office pun kalau korang boleh dapatkan dekat MAJUHOME. Above, korang akan berpeluang untuk join cabutan bertuah. Apa yang akan korang menang? Tengok ni. Mattress. Banyak lagi kat sini. Apa ni? Wow. Tengok pun dah rasa macam happy. Jadi jangan lupa shopping dekat MAJUHOME sekarang. Jom. Kita tengok. Ada katil. Ada cermin. Kerusi. Shape, the size and everything. I rasa macam duduk dekat California, dekat rumah agam yang mewah tu, tengah layan cerita movie yang best dengan kawan-kawan. Wow. Yang ni, I really love the color combination. Kayu dia kukuh. Orang tengok, sekali tengok dah tahu ni mesti beli dekat MAJUHOME sebab cantik dan kukuh. Wow, cantiknya. Macam dah pergi dekat taman padahal masih berada di MAJUHOME. I sukalah colour ni. Tengok colour PERI PERI ni, rasa tenang. Cantiknya bench ni. Wow, oh ni lah Tessa bench. Memang best sangat dekat sini. I suka colour dia. It's very bold and unique. Kalau tanya I daripada tadi, I rasa yang apa kelebihan perabot dekat MAJUHOME ni, setiap satu dia nampak macam very bold and unique. Korang boleh mix and match and korang boleh letak sebagai individual punya perabot. Okay, tapi korang tengok colour dia sangat cantik, sangat menyenangkan. Jadi korang boleh spend long hours dekat sini.
korang boleh nak baring ke, nak duduk ke. Dia macam additional seating lah. Maybe kalau korang dah terbeli perabot korang yang sebelum ni yang seat dia tak banyak, jadi korang boleh beli Tessa bench ni, letak sebagai seat tambahan. Jadi tak payahlah makan space nak tukar semua sekali ke. Depends lah bajet korang macam mana. Yang ni korang boleh letak je dekat beranda rumah, dekat living hall. Kalau letak dalam bilik macam ni pun cantik. Sebab kita kan kadang-kadang lepas makan rasa nak baring. Tapi nak baring, nak terus duduk daripada baju dari dapur, nak duduk atas apa ni, tilam yang cantik, mewah, kesayangan ni, sayang lah kan. Jadi bolehlah lepak-lepak, chill-chill kat sini dulu kan, ambil mood, betul tak? Jadi, tengok ni, dia punya tempat duduk ni sangat selesa. And I think size dia pun memang ngam-ngam, just nice untuk korang letak kat ruang dalam rumah korang. Boleh lepak dia tiga orang. Tiga orang buat ni, ha, I kurus tau. Ni, satu, dua, tiga. And korang boleh baring kat sini juga, sambil tengok TV, sambil borak dengan partner korang, kan? Betul tak? Jadi, kalau korang nak tengok sendiri macam mana rupa Tessa bench ni, korang kena datang sendiri dekat MAJUHOME. Kat mana? It can be anywhere yang dekat dengan rumah korang. Tak payah datang jauh. Kalau I sekarang ni, I dekat MAJUHOME, dekat Nekem. Korang boleh pergi dekat IOI, dekat Setapak, Cinta Mall, Kota Kemuning. Dan korang cari-carilah sendiri, korang pandai-pandailah Google pasal MAJUHOME, okey? Memang banyak sangat info yang korang boleh dapat dekat MAJUHOME tentang perabot dan apa jua yang korang perlu. Daripada perabot dapur, perabot rumah, perabot rumah. Daripada perabot dapur, perabot bilik, ruang tamu dan juga pejabat dan apa-apalah ruang yang ada kat rumah korang tu, korang memang boleh dapatkan dekat MAJUHOME, okey? I tak puas lagi, I nak sambung jalan-jalan lagi. Sebab memang best lah datang sini. Kat MAJUHOME ni bukan je perabot hilang korang boleh jumpa. Lampu pun ada jual kat sini. Pendek kata kalau datang MAJUHOME korang dah tak perlu sih kat tempat lain. Semuanya ada kat sini. Tengok ni. Rak, lampu apa-apalah, perhiasan rumah. Memang cantik kat sini. Tengok, kalau meja makan pula korang boleh dapatkan yang daripada yang saiz besar, yang nampak mewah, dan juga ada yang lebih simple and colourful. Contohnya macam yang ni, macam yang ni untuk tiga orang. Macam-macam pilihan, tak terhad pada perabot yang berat. Ha, tengok ni, meja makan ni nampak very classy. Cantik sangat dia punya colour combination, dia punya design, dia punya size. I rasa macam di awang-awang kan. Yang ni macam yang tray rose pool, ha, boleh bergerak. Ya, yeah, awak dah minum apa hari ni? Okay, I tinggal kat sini sebab barang-barang kat MAJUHOME ni letak kat mana-mana pun memang cantik. Memang senang je nak mix and match. Wow, okay, cantiknya kalau rumah korang ada garden, korang boleh beli semua untuk letak dekat susah nak keluar daripada tempat ni sebab dia punya perabot design semua very tempting, cantik. Jom. Kalau penat boleh nak rehat kat sini sekejap.
feeling like a boss and princess at the same time. Kenapa I tak perasan yang ni tadi? Cantik sangat. Design dia nampak very... Nampak daring. Nampak kalau you pilih yang ni, nampak you adalah seorang yang berani untuk menekuni cabaran dalam hidup you. That's why lah kita kena berkabut kat MAJUHOME Concept. Okay. Jom suruh keluar, I belanja you satu yang berkabut. Yang ni, cantik kan? Cute and sophisticated. Daripada dia punya colour, I rasa macam hidup zaman 60-an. It's very vintage. Jadi macam mana? Best tak? Seronok tak jalan-jalan kan dalam MAJUHOME Concept ni? I think I ada cerita macam-macam dekat korang. Kalau nak cerita satu-satu memang tak habis sebab semuanya ada keunikan yang tersendiri. Kalau korang nak rasakan sendiri pengalaman shopping dekat MAJUHOME ni, korang kena datang sendiri. Kalau nak datang yang kat sini, ni MAJUHOME dekat-dekat. Jangan lupa, MAJUHOME ada pelbagai promosi menjelang raya ni. Korang boleh pergi je kat mana-mana MAJUHOME yang berdekatan dengan korang. Okay? Selamat bershopping! Bye! Assalamualaikum! Sebelum saya lupa, kalau korang datang dekat MAJUHOME dekat dekat ni, korang jangan lupa wajib singgah dekat MAJUHOME Kids ni. Dekat dekat, special sikit. Dia ada MAJUHOME Kids. Jadi, korang boleh jom tengok apa dekat dalam ni. Happy family, happy home. Jadi jangan lupa untuk shopping dekat MAJUHOME.